And now we have Punch. Dumating po tayo. This vibration. So you need to evaluate each the activities that you learn every time.
berikutnya. Kuasa Kementara. Kuasa. Stesen Pertukaran ke MRT Laluan Kacang. Wah, wow. Dan stesen terakhir, MRT Laluan Putrajaya Pasar 1. Kuasa Damansara. Kuasa Damansara. Start na ko dito. Interchange station with MRT Kacang 9. And final station of MRT Putrajaya 9 is 1. Kuasa Damansara. Ya, MRT Luing Kacang. Ayan, ang station nila dito. Luing Kacang. Mag-interchange na kami. Luing Kacang.